Tapi sekiranya zikir itu dilakukan, tujuannya adalah untuk membuang, untuk menghancurkan, untuk membersihkan hati dari sifat mazmumah, yang itu adalah kewajiban, zikir menjadi wajib. Tujuan utama zikir untuk menyedarkan. Kalau kita baca Al-Quran, kita akan menemui ratusan ayat. Ratusan. Bukan 456, 718. Ratusan ayat yang berkait dengan zikir dari pelbagai sudut. Yang menyentuh tentang zikir. Ratusan ayat. Pertunjuknya apa? Penting perkara itu. Macam kita kalau orang tua, ayah, kalau kita nak suruh anak kita tu dengan sesuatu perkara yang kurang penting, kita kabur sekali dakwah, lepas tu senyap. Sebab pada kita tak ada apa, tak penting mana. Tapi kalau kita suruh, kakang suruh, artinya apa? Artinya apa? Penting perkara tu. Kalau tidak, orang tak akan suruh sekali. Suruh lagi, tengok dakwah, suruh lagi, dakwah lagi, suruh lagi. Petunjuknya apa? Penting perkara itu. Demikianlah bila ayat-ayat tentang zikir jumlahnya ratusan ayat, memperlihatkan kepentingannya. Maka antara ayat-ayat itu ada yang berbentuk perintah, sebahagiannya berbentuk perintah dengan sirah fi'il amar. Fazkuruni azkurukum. Ingatlah kepadaku. Hendaklah kau ingat kepadaku, aku akan ingat kepadamu. Dalam bentuk perintah. Jadi pada dasarnya perintah yang bersifat suruhan ini, kalau tidak ada karinah-karinah lain, dia bererti kewajipan. Bererti kewajipan. Cuma tinggal lagi, sepanjang masa ke kita perlu ingat kepada Allah? Ini di luar kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan seseorang itu kecuali kadar kemampuannya. Jadi sepanjang masa ingat, hadir di luar kemampuan, maka sudah tentu kewajipan itu tertentu dengan hal-hal tertentu. Maka antara hal-hal yang zikir pada waktu itu menjadi kewajipan, antaranya dalam solat. Zikir yang berkait dengan, yang ada kaitan dengan perintah-perintah yang wajib, maka zikir itu juga menjadi wajib. Seperti zikir dalam solat yang diperintahkan Allah dalam Al-Quran. Aqimis solata li zikri. Dirikanlah solat untuk ingat kepadaku. Solat itu perintah yang wajib. Ruhnya, dasarnya, tujuan utamanya zikir, ingat hati kepada Allah. Sabah ke benda itu jadi sunat? Solat wajib, ruh dia itu utamanya itu, tiba-tiba ruh itu jadi sunat. Sabah. Dari segi hukum tasawuf lah, sudah saya jelaskan pada minggu lalu tentang hukum dari segi fiqhnya, dari segi tasawufnya. Dari segi fiqh memang sunat, sebab kalau dipersyaratkan wajib memang berat kita main qada. Dah siapa dia daripada awal sampai akhir boleh khusyuk, jangan-jangan sangat. Jadi mengakibatkan beban. Maka sebab itu tidak dipersyaratkan itu. Tapi suruhan tetap suruhan, kewajipan tetap kewajipan. Maksudnya kalau kita dalam solat kita lo mikir anu, berdosa kita kerananya. Telok. Berartinya apa? Kita perlu berusaha mengkhusyukkan hati. Mana-mana yang di luar kemampuan cuba nak khusyuk anyuk juga, itu dimaafkan. Tapi berusaha mengkhusyukkan hati suatu kewajipan. Anyuk juga tu nak kata apa? Terik juga tu, yang lari juga, terik semula. Cuba nak ingat yang lari pula, ingat semula. Tadi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dilepaskan. Tapi usahanya itu suatu kewajipan. Artinya tak boleh masuk semayang, aku barang hilang ni, kerana dah ingat Al-Fatihah ni. Semayang, ingat lalu. Memang mudah ingat. Memang mudah ingat. Sebab apa? Sebab itu kehendak setan. Sebab itu kehendak setan. Kehendak setan supaya orang lupa, orang tidak zikir, orang tidak ingat. Itu kehendak siapa? Kehendak setan. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Menghalangi kamu dari zikir, menghalangi kamu dari salat. Ini kerja setan. Jadi sebab itu kalau ada orang yang dia nak mikir macam-macam dalam salat, memang atas putih. Atas putih. Sebab tu orang tua-tua dulu kadang-kadang ada juga buah nakal orang tua kita. Kalau mau hilang nak kucing nak barang, mau tunggu masa bayar lagi. Ingatlah tu. Ingatlah tu. Memang sungguh kadang-kadang. Mari tak setara. Mudah sangat ingat. Allah tinggal dalam bakun ni. Mari tak setara. Sebab apa? Memang itu kehendak setan.
Na'udzubika minka ya Allah. Jadi satunya kewajipannya itu berkait dengan sesuatu perintah yang wajiblah zikir pada waktu itu. Yang kedua dipanggil wajib yang musabbab, wajib yang bersebab. Dah wajib mana ni? Wajib yang terkait dengan tujuan zikir itu diamalkan, dilakukan. Apa tujuan? Sekiranya tujuan zikir itu hanya sekadar mengharapkan pahala di sisi Allah, maka yang itu hanya sunat. Kalau itu tujuannya, sunat. Tapi sekiranya zikir itu dilakukan, tujuannya adalah untuk membuang, untuk menghancurkan, untuk membersihkan hati dari sifat mazmumah, yang itu adalah kewajipan, zikir menjadi wajib pada waktu itu. Tengok apa tujuan ia dilakukan. Maka ulama ahli tasawuf mengkelaskan orang yang zikir yang tujuannya pahala dinamakan zikir hasanah. Istilah ahli tasawuf, zikir hasanah. Zikir yang tujuan dasarnya adalah ganjaran pahalanya. Adapun zikir yang tujuannya itu adalah untuk menyucikan hati dan batin dari sifat-sifat buruk, dan itu adalah fardu ain membuangnya. Fardu ain membuang riya, membuang ujub, membuang takabur, membuang sombong dan macam-macam lagi lah. Dan hasadnya nak dibuang, itu kewajipan, bukan sunat-sunat, wajib dibuangnya. Sejauh mana kejayaan itu cerita lain. Berusaha atau tidak, mencari jalan atau tidak, itu yang diperkirakan. Jadi sekiranya zikir itu dilakukan untuk tujuan itu dan itu suatu kewajipan, zikir juga menjadi wajib. Atas dasar apa? Para ulama ahli tasawuf meletakkan ini suatu kewajipan atas dasar kaedah fiqh, berasaskan kaedah yang ditetapkan oleh ulama ahli hukum, ditetapkan kaedah fiqhiyahnya. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib, kata ulama usul fiqh. Sesuatu yang tidak sempurna sesuatu kewajiban itu kecuali dengannya, yang itu juga menjadi wajib. Kewajiban kita untuk tahu halal dan haram, sedangkan kita perlu membelanjakan harta untuk mencapai maksud itu. Kena pergi ngaji situ, ngaji sini, dan terpaksa keluar duit untuk faham benda itu. Yang membelanjakan duit ini asalnya harus dalam keadaan ini menjadi wajib, kerana dia penyempurna kepada kewajipan. Orang yang lembek ke diri, tak boleh nak semayang sebab kelaparan, dia perlu kepada makan. Yang asalnya makan itu adalah harus, dan ada kali boleh jadi sunat, dalam keadaan itu sudah bertukar menjadi kewajipan. Demikian juga zikir. Maka zikir seperti ini diistilahkan oleh ulama ahli tasawuf sebagai zikir darajat, untuk membuang hal-hal yang buruk dalam hati. Jadi dia bergantung kepada individu. Sesiapa yang merasakan dirinya tidak terubat kecuali dengan zikir yang diamalkan, maka pada waktu itu menjadi wajib baginya. Bagi orang lain, tengok apa benda yang menyelesaikan. Andai kata sifat-sifat buruk ini boleh dibuang dengan cara lain, sehingga hati menjadi taqwa, khusyuk, tawadhu dan macam-macam, penuh dengan sifat mahmudah, bersih hatinya, sehingga dia boleh, andai kata ada cara lain, cara makan akar kayu ke, makan pe ke, ataupun cara jogging ke, cara ngapa kita ke, munyatul musalli ke, kifayatul awam ke, ngapa-ngapa kita, baik penyakit itu, Allah wajib pada dia. Ini disebut sebagai wajib yang musabbab. Tengok, sekiranya ada cara lain, maka cara itulah, tak wajiblah zikir ni. Persoalan sekarang, betul ke zikir berfungsi menyucikan? Itu persoalan sekarang. Betul tak manhaj ini? Kajilah kitab tasawuf mana-mana pun, dari zaman mana-mana pun, sejak dari zaman Islam sampai zaman sekarang, dan ditulis oleh mana-mana tokoh pun, semuanya bersepakat menetapkan zikirlah alat untuk tujuan itu. Kalau dalam Al-Quran, ayat yang sudah saya bacakan dulu, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Itu nas Al-Qurannya menyatakan zikir berfungsi untuk menyedarkan hati yang lupa. Orang-orang yang apabila mereka ni buat wuduh fahisyah, buat perkara hak molek keji, atau menzalimi diri mereka ini, lalu mereka ingat kepada Allah. Setelah ingat, fastaghfaru lidzunubihim,
Segeralah mereka beristighfar kepada Allah. Jadi zikir itu akan menyedarkan hatinya sehingga dia beristighfar, bertaubat, cuba nabaiki. Itu kesan dari zikir. Maka sebab itulah saya sebut tadi kalam Al-Imam Al-Qushairi yang mewakili kalam ulama ahli tasawuf. Kedudukan zikir seperti itu. Tiang utama menghidupkan hati, nak jalan hati, nak baiki. Bukan tujuan lain, bukan nak jadi pelik, nak jadi jalan atas air, bukan nak terbang, bukan nak jadi macam-macam lah. Tak ada. Tujuan besar orang berzikir untuk menyedarkan hati sendiri yang lupa. Itu tujuan besar. Kalau ditingkatkan lagi, alhamdulillah. Sehingga sedar hati, menjadi takwa hatinya, menjadi zuhud hatinya. Itu naik tingkatan lain lagi. Tapi bermulanya hati ini, tujuan utama zikir untuk menyedarkan hati itu bahawa kita ni ada Tuhan, bahawa kita ini akan mati, semua orang akan mati, dan kita diciptakan bukan sia-sia, akan dipersoal, akan dipertanggungjawabkan. Lalu apa bekalan kita untuk itu? Bagaimana kehidupan kita yang sedia ada? Cukupkah kita kewajipan yang kita laksanakan ini? Bagaimana dengan kekurangan-kekurangan yang lalu? Semua ini dinamakan intiba, sedar hati. Maka yang akan menimbulkannya itu, menurut apa yang dihuraikan oleh para ulama ahli tasawuf, zikir. Ingat hatinya, kuat ingatan hati.